Sahabat, cuba kita bayangkan jika seseorang yang pernah berada di jantung pentadbiran negara kini turun ke akar umbi, bukan sekadar untuk berpolitik, tetapi untuk menjadi jambatan yang menghubungkan suara rakyat di hujung Sabah dengan dasar-dasar yang digubal di Putrajaya. Itulah niat yang dinyatakan oleh bekas Ketua Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara, Datuk Ruji Ubi, apabila beliau menyatakan kesediaannya untuk berkhidmat secara langsung di peringkat negeri khususnya di Dewan Undangan Negeri Dun Merotai. Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua. Bertemu kita sekali lagi dalam channel The Scream Media PRN Sabah. Bekas KSU sedia jadi jambatan penghubung Merotai Putrajaya. Itulah berita kita pada kali ini yang mana artikel asal adalah berdasarkan laporan yang dipetik daripada portal Suara Keadilan. Dalam suasana politik Sabah yang semakin dinamik menjelang pilihan raya negeri PRN ke-17 kenyataan ruji bukan sekadar ucapan biasa ia memberi gambaran bahawa lebih ramai tokoh berpengalaman daripada perkhidmatan awam kini mula tampil untuk membawa kepakaran mereka ke lapangan politik satu fenomena yang semakin kerap dilihat dalam lanskap politik Malaysia mutakhir ini datuk ruji ubi yang juga pernah berkhidmat sebagai ketua setiausaha di tiga kementerian utama serta ketua pengarah di sebuah agensi kerajaan menyatakan bahawa beliau kini bersedia sepenuhnya dari segi mental dan fizikal untuk menghadapi PRN akan datang. Beliau disebut-sebut bakal menjadi calon pakatan harapan PH di kawasan DUN Merotai, sebuah kerusi penting di daerah Tawau yang sering menjadi tumpuan dalam politik pantai timur Sabah. Rakyat Merotai perlu bersama kerajaan demi pembangunan kawasan dan kesejahteraan rakyat kata beliau ketika berucap dalam satu program Ramah Mesra bersama komuniti di Tawau. Majlis itu turut dihadiri oleh Timbalan Presiden Keadilan Nurul Izzah Anwar yang memberi sokongan moral kepada kepimpinan baharu di kawasan tersebut. Menjawab spekulasi bahawa beliau mungkin disasarkan untuk jawatan penting di peringkat negeri, sekiranya PH menang besar kelak Ruji menegaskan bahawa tumpuannya kini hanyalah kepada memastikan kemenangan di Merotai terlebih dahulu. Bagi beliau, kemenangan itu adalah kunci bagi memastikan segala dasar dan peruntukan kerajaan perpaduan dapat diterjemahkan menjadi manfaat nyata untuk rakyat di lapangan. Beliau juga menambah, pengalaman luas dalam perkhidmatan awam menjadi kelebihan utama yang boleh dimanfaatkan untuk mempercepatkan pelaksanaan projek pembangunan. Katanya, dengan pengalaman sebagai KSU di beberapa kementerian, beliau memahami selok-belok peruntukan, prosedur dan jaringan antara jabatan kerajaan di peringkat persekutuan dan negeri. Dengan pengalaman saya sebagai KSU di tiga kementerian dan ketua pengarah di satu agensi, saya yakin mampu membantu mempercepat pelaksanaan projek yang diluluskan oleh Perdana Menteri untuk tahun hadapan. Ujar beliau dengan yakin. Untuk rekod, Kawasan Merotai sebelum ini menjadi salah satu kubu penting dalam perebutan pengaruh antara parti-parti dalam gabungan besar Sabah, termasuk Gabungan Rakyat Sabah, GRS dan Pakatan Harapan, PH. Pada PRN Sabah 2020, kerusi ini dimenangi oleh Sarifuddin Hatta dari Warisan dengan majoriti kecil menunjukkan bahawa kawasan ini tergolong sebagai kerusi panas yang sering berubah tangan. Jika benar Ruji akan dicalonkan di situ, langkah PH menurunkan tokoh pentadbiran kanan seperti beliau dilihat sebagai strategi memperkukuh credibility dan menarik undi kelas menengah serta penjawat awam di Sabah. Menurut laporan bernama 2023 dan Daily Express 2024, Datuk Ruji sebelum ini memainkan peranan penting dalam merangka dasar perpaduan nasional di bawah Kementerian Perpaduan Negara serta menyelia beberapa inisiatif integrasi masyarakat pelbagai kaum selepas pilihan raya umum ke-15. Jika dilihat dari sudut akademik, kemunculan tokoh-tokoh seperti Datuk Ruji menimbulkan satu persoalan menarik. Adakah Malaysia sedang menyaksikan satu bentuk transformasi politik teknokratik di mana individu berpengalaman dalam pentadbiran mula mengambil alih peranan politik tradisional? Fenomena ini tidak asing di peringkat global contohnya di Indonesia. Beberapa bekas birokrat seperti Sri Mulyani Indrawati dan Basuki Hadimuljono berjaya membawa gaya kepimpinan berasaskan kecekapan teknikal ke dalam politik nasional. Namun dalam konteks Sabah, cabarannya berbeza. Negeri ini mempunyai sejarah politik yang kompleks dan sensitiviti identiti yang mendalam. Perpaduan, pembangunan dan otonomi sering menjadi tema utama yang sukar dipisahkan. Maka, walaupun seorang tokoh seperti Datuk Ruji membawa pengalaman teknokratik yang luas, beliau masih perlu memahami realiti sosiopolitik tempatan, termasuk hubungan antara kaum, pengurusan sumber ekonomi, serta aspirasi masyarakat luar bandar. Dalam jangka panjang, persoalan yang wajar difikirkan ialah, mampukah kepimpinan teknokrat seperti beliau menyeimbangkan kecekapan pentadbiran dengan keintiman politik akar umbi? dan lebih penting lagi adakah pendekatan ini akan membuka jalan baharu kepada politik pembangunan berasaskan data dan prestasi menggantikan gaya retorik lama yang sering menonjolkan sentimen jika dilihat dari satu sisi penyertaan tokoh seperti Datuk Ruji juga boleh dilihat sebagai penanda aras baharu bagi politik Sabah iaitu gabungan antara pengalaman profesional dan idealisme perkhidmatan tetapi dari sisi lain, ia turut mencabar persepsi masyarakat tentang politik sebagai arena orang parti. Gabungan dua dunia, pentadbiran dan politik, inilah yang bakal diuji di merotai kelak. Apapun keputusannya nanti, langkah Datuk Ruji Ubi untuk turun ke gelanggang politik memperlihatkan satu babak menarik dalam perjalanan politik Sabah menjelang PRN ke-17. Sama ada beliau akan benar-benar dicalonkan atau tidak, Persoalan yang lebih besar tetap kekal. Adakah politik Sabah kini sedang memasuki fasa baharu di mana pengalaman, kecekapan dan jaringan di Putrajaya menjadi kunci utama pembangunan negeri ini? Bagaimana pula pandangan anda sebagai rakyat Sabah atau sebagai pemerhati politik Malaysia? Adakah kehadiran bekas pegawai tinggi kerajaan seperti Datuk Ruji mampu membawa dimensi baharu dalam hubungan antara negeri dan persekutuan? tinggalkan pendapat anda di ruangan komen di bawah kerana mungkin pandangan anda itulah yang akan membantu kita semua memahami hala tuju politik Sabah yang sedang berubah dengan pantas dan seperti biasa jangan lupa tekan butang suka kongsi video ini serta langgan saluran ini untuk mengikuti perkembangan terkini politik Sabah dan Malaysia secara berhemah berfakta dan berpandangan jauh ingatlah kalau tidak dipecahkan ruyung manakan dapat sagunya Begitu juga dengan perjuangan, tanpa usaha, tanpa keberanian dan tanpa semangat untuk berkhidmat, pembangunan tidak akan menjadi kenyataan. Sekian sahaja untuk cerita kita pada kali ini. Kita jumpa lagi.